Siasatan dan risikan polis selama 6 bulan sejak hari pertama kes pembunuhan kanak-kanak autisma Zane Ryan 6 tahun semakin terungkai apabila ia menjuruskan perlakuan itu mungkin dilakukan ibu bapanya. Memetik Harian Metro, ia sejajar dengan komitmen polis yang tidak pernah berputus asa dan menghentikan siasatan untuk menyelesaikan kes terbabit. Sebaik keputusan bedah siasat diperoleh 7 Disember lalu yang membuktikan kanak-kanak malang itu dibunuh. Menurut sumber, pemeriksaan forensik ke lokasi kejadian termasuk pemeriksaan di blok kawasan apartmen idaman Damansara Damai menghasilkan beberapa petunjuk yang menjurus kepada pelakunya. Ia seterusnya membawa kepada penahanan ibu bapa mangsa kemarin dan direman selama 7 hari bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Dakwa sumber lagi, siasatan juga menjurus kepada keluarganya sendiri berikutan ketika kejadian mangsa dijemput dari tadika oleh ibunya. Dalam konteks terbabit, orang terakhir bersama mangsa adalah ibunya sendiri dan hasil dapatan siasatan akan digunakan bagi mendapatkan gambaran lebih sepanjang tempoh reman.